Kesal, kesal. Empat lagi pegang kamera. Kesal, sambal. Awal ni lepas tak? Drag. Out me. Allah mak lekat buah. Tengok macam mana. Boleh keluar tak? Aduh. Dah naik atas dah. Inilah drag kalau longgar. Jom abang tengok. Alah. Terpaksa abang ambil. Kasar weh. Menjalan dah mai tu. Sangkut dah mai. Kasar weh. Kasar weh. Experience sambar. Dia kuat depan air terjun tu. Mencerik tu weh. Tak. Kaki bakar. Terpaksa terjun lah weh. Ambil ikan sangkut. Kaki bakar. Tiga lebih. Kasar. Hai, mantap. Okey, bakar kaki bakar. Liver tetap liver eh. Masih hidup lagi. Dengan SP Orange kena cini. Mantap.